Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada orang tanya, Ustaz, ada tak cara Ustaz nak bagi hak kita beli-beli tak hilang tak? Ada. Soalan ada insya-Allah. Cara dia macam mana? Handphone ni, handphone ke apalah, pakai baju baru ke, beg baru ke, soalan sayyidina Muhammad. Nak bagi tahan kita guna ni. Nak bagi berkat. Soalan sayyidina Muhammad. Beli-beli ni baca qul Allah 3 kali. Ha tu lah peluang saya. Ni guru kami ni yang ni, yang saya dapat daripada guru saya lah, soalan sayyidina Muhammad. Sampai anak-anak saya sampai lepas reti lah, beli kasut baru, baca qul Allah 3 kali. Beli apa pun, Allah 3 kali. InsyaAllah. Soalan sayyidina Muhammad, benda yang kita pakai tahan lama. Tahan lama insyaAllah. Mana kita dapat manfaat lebih. Kadang-kadang kasut ni, kita susah hati pula. Oh, tak rosak kita nak beli lain. Kadang-kadang. Pasal tahan sangat. InsyaAllah. Kelebihan kuala Allah wa'ad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Bahkan, sampai ke peringkat, dunia kalau tak dapat, kita merasa lazat. Ha, tu sebab tersangat faham dah terhadap perbuatan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia kadang-kadang kita lebih lazat tidak diberi daripada diberi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita kata, ya Allah, mujaklah Tuhan tak bagi. Bukan kadang-kadang kita tak mau pula hak kita minta hari tu. Tapi passion dunia, masalah Sayyidina Muhammad, tak mau tu lah dia mai. Waktu mai, waktu mau tak mai. Waktu tak mau tu lah dia mai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila mai tu ujian pula. Ujian pula, masalah Sayyidina Muhammad. Qala innama yu'limukal man'u li'adami fahmika 'anillahi fihi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Hanya saja Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang menyakitkan engkau, Allah tidak memberi ialah kerana tidak faham engkau berkenaan Allah pada tidak memberi itu. Kalau macam tu, masalah Sayyidina Muhammad, hari ni kita mengaji sagi praktikal terus. Mula pada sagi, lepas-lepas kuliah ni, wallahu subhanahu wa ta'ala alam, ha, tunggu. Tunggu. Dan akan jadi praktikal sehingga kita mati. Kita faham dah. Tuhan tak bagi, alhamdulillah. Tuhan bagi, semua tak apa. InsyaAllah. Sayyidina Muhammad. Jaga ujian Tuhan. Kadang-kadang ujian kita lepas hak ni, Tuhan mai hak ujian lain pula. Salam semua. Ujian ni Tuhan, ujian ni penapisan. Ujian tapi. Tapi lepas tapi. Tapi sampai ke peringkat tapi ni, salam Sayyidina Muhammad, tapi rapat. Siapa nak tinggal? Allahumma salli ala sayyidina. Kita tahu hidup ni ujian. Kita mai ujian. Kita hadapi ujian. Lepas ujian. Masya-Allah sayyidina. Kalau ibarat hak saya cara bodoh-bodoh ni macam orang hak lari. Lompat pagar. Oh. Pagar ke? Hak pagar banyak. Oh. Kan? Ya. Ha, lompat agak kan? Lompat sama lepas. Kedua lepas. Lepas. Hak lepas ada sarut kaki. Tak lepas. Salah sama. Jadi ujian ni kadang-kadang kita boleh terima. Sakit hak ni kita boleh terima. Kita boleh kata alhamdulillah. Tuhan bagi lebih sikit. Tuhan up sikit sakit. Waktu tu kita dah tak redha. Hari itu kita boleh redha. Eh pun tak, pun tak.
Mulut pendek pun tak, mulut panjang pun tak. Tuan faham tak sampai satu? Mulut panjang macam mana? Mulut pendek? Panjang pun tak, pendek pun tak. Mana redha? Mai ke depan, Tuhan up sikit. Masalah selamat. Ketika tu, redha tu tak boleh dah. Tak ada redha. Nak marah orang tu, nak marah orang ni. Sedangkan orang semua tu, mak, anak-anak kita, isteri kita, semua nak tolong kita. Masalah selamat. Masalah selamat. Tetapi, ni kita takut ni, takut. Takut kita tak redha hak teruji kita. Takut Tuhan uji kita tak redha dengan ujian dia.